Isteri dia mimpi arwah adik dia datang dalam mimpi minta tolong. Kononnya adik dia ni terseksa dekat alam sana. Today is all about Hey guys, it's me Nina and welcome back to Nina Story. So guys, how was your day? Adakah puasa korang okay je? So hari ni aku nak cerita pula tentang body. Sebut je pasal body, mesti korang tahu apa benda tu body kan? Body ni sebenarnya sesuatu benda yang dianggap malang dan berpunca daripada sesuatu. Paling seram kalau kita dengar body mayat. Betul tak? Mungkin ada di antara kita ni yang pernah terkena body sesuatu. Jadi hari ni aku decide untuk cerita tentang beberapa jenis body, macam mana petua mengelakkan body dan juga satu cerita tentang seorang perempuan yang terkena body mayat. So without wasting any time, let's get started. Macam yang aku cakap tadi, body ni sejenis musibah ataupun malapetaka ataupun bencana yang terkena pada seseorang. Contohnya macam body pokok. Ada sesetengah yang percaya pokok-pokok yang ada dekat dalam hutan tu telah dijaga oleh jin ataupun makhluk halus. Biasanya akan ada kejadian pelik yang terjadi pada masa tu. Pendek kata, body ni adalah sejenis gangguan daripada jin. Bukan disebabkan pokok ataupun haiwan ataupun mayat tadi tu dia ada superpower. Tak, body ni lebih tepat kepada gangguan jin lah. Orang tua-tua dulu, diorang percaya sangat-sangat yang binatang ataupun pokok-pokok yang ada dekat dalam hutan tu, diorang ni ada body yang tersendiri. Sebab tu kalau nak masuk kat dalam hutan, contohnya macam nak jerat binatang, macam ayam hutan, kancil, kijang, diorang kena amalkan beberapa petua untuk elakkan terkena body. Samalah kalau macam nak masuk kat dalam hutan tadi, nak cari pokok-pokok herba macam pokok tongkat ali, kancil Fatimah dan juga bulu-bulu. Sesiapa yang terkena body ni, dikatakan jadi tak tentu arah. Perasaan dia rasa tak menentu, rasa lemah, rasa takut dan tak tidur pada waktu malam. Kadang-kadang body tu boleh menyebabkan seseorang tu berubah tingkah laku dan juga perwatakan. Body ni sebenarnya terbahagi kepada 3 jenis body, iaitu body mayat, body pokok dan juga body haiwan. Menurut orang dulu-dulu, body mayat ni adalah daripada gangguan makhluk halus yang datang daripada orang yang dah mati. Body mayat ni biasanya terjadi kalau seseorang tu nampak mayat dekat tempat kemalangan. Ada juga yang terkena body semasa memandikan jenazah ataupun memangku jenazah orang yang dah mati. Body mayat ni sebenarnya kesan daripada gangguan jin yang telah berdamping dengan manusia. Ataupun ketika jin tadi ini sedang berkeliaran dekat area-area mayat tadi. So maksudnya body tadi ni boleh dikatakan terhasil daripada jin yang berdamping dengan si mati tadi ataupun jin-jin yang berkeliaran ataupun jin-jin yang ada dekat kawasan si mayat tadi. Jin dia akan mudah ganggu kita kalau kita ni terlalu marah, terlalu sedih, terlalu takut ataupun kita ni terlalu terkejut. Jadi body ni sebenarnya adalah satu istilah yang telah digunakan oleh nenek moyang kita sejak zaman dulu-dulu lagi. Diorang nak describe kalau orang tu terlalu beremosi, diorang boleh terkena gangguan makhluk halus ni. Biasanya orang yang terkena body mayat ni, dia akan rasa sakit dekat belakang badan dia lepas dia menziarahi mayat tadi. Body pokok ataupun body haiwan ni pula terjadi pada orang yang suka masuk ke dalam hutan. Kalau orang tu terkena body tadi, dia akan meracau-racau macam kena sampuk. So aku boleh kata jugalah body ni mungkin boleh dikatakan macam kena tegur kot. Contohnya macam kau kena tegur dengan benda tu, kau kena tegur dengan binatang. Aku rasa perkataan tegur pun boleh disamakan juga dengan body kot. Aku rasa lah. Benda ni terjadi disebabkan orang tadi tu telah pegang binatang yang dah mati dan body binatang tadi tu dia tak keluar lagi daripada badan dia. Zaman dulu-dulu, nenek moyang kita ni memang sangat percaya pada animisme. Diorang percaya batu, bukit, pokok, gunung ganang ni semua ada semangat yang tertentu. So benda-benda ni lah ataupun semangat tu lah yang dikatakan merasuki manusia. Semangat-semangat tadi tu pula bukan mendatangkan kebaikan, malahan mendatangkan keburukan. So upacara mengubat body ni pada zaman dulu memang sangat-sangatlah penting. Sebabnya nenek moyang kita dulu tak nak benda-benda yang tak elok terjadi semasa seseorang tu masuk ke dalam hutan. Dan body daripada benda-benda yang mati ni macam haiwan, pokok tadi tu sebenarnya boleh memudaratkan seseorang tu. Sebab itulah kalau diorang nak masuk ke hutan, diorang akan buat persiapan yang secukupnya. Ada
Ada beberapa petua yang diamalkan oleh orang dulu-dulu. Contohnya kalau baru balik daripada ziarah mayat, orang tadi tu kena tukar pakaian dia sebelum masuk ke dalam rumah. Lagi better kalau terus mandi dan cuci diri. Tak pun just cuci muka dan kaki dan barulah masuk ke dalam rumah. Lagi baik kalau ambil wuduk ataupun mandi hadas dan kemudian barulah masuk ke dalam rumah. Sebab apa nak kena bersihkan diri dulu sebelum masuk ke dalam rumah? Sebabnya dipercayai, makhluk halus ni dia suka ikut seseorang tu yang baru balik daripada melawat jenazah ataupun baru balik daripada hutan. So kalau orang tadi tu dia lemah semangat, memang dia akan kena kacau lepas tu. Contohnya macam dia akan kena sampuk dan sebagainya. Sebab tu lah orang dulu-dulu ni dia bersaing, kalau kau pergi hutan, kalau kau balik daripada hutan tu, kau kena tanggal baju dekat luar. Lepas dah ganti baju baru, barulah kau boleh masuk ke dalam rumah. Biar benda tu dia tak ikut masuk sekali dalam rumah. Dan dia akan duduk dekat pakaian yang dipakai awal tadi. Esok tu barulah baju tadi tu boleh diambil dan dibasuh macam biasa. Ada beberapa petanda kalau orang tu terkena badi. Antara petanda-petandanya ialah rasa lenguh atau sakit belakang badan, tak boleh nak tidur malam, selera makan hilang, terbayang sesuatu macam mayat atau binatang buruan atau pokok herba yang dikumpulkan. Masa tidur kena tindih, demam panas dan terketak-ketak. So tu adalah beberapa petanda kalau seseorang tu dah terkena badi. Kalau ikut Ustaz Azhar Idrus, baca Yasin 3 kali dan hembus dekat air dan air tadi tu dibuat minum. Satu lagi, sebelum masuk rumah kena baca Al-Fatihah dan juga Ayatul Kursi. Kalau sangkut-sangkut masa baca tu, better duduk dekat luar rumah dulu rehat-rehat and then lepas tu baru masuk. Sebenarnya ada banyak versi tentang badi ni. Mungkin versi-versi ni tak boleh dipercayai 100%. Tapi kita just ambil tahu je lah, anggap ni adalah sebagai pengetahuan am kita. Versi yang pertama, ada yang kata badi pertama ni muncul dari 3 titik darah Nabi Adam yang menitis ke bumi. Manakala versi yang kedua pula, ada yang kata badi ni berasal daripada biawak. So puncanya badi biawak dulu, lepas tu barulah datang pelbagai jenis badi yang ada sampai sekarang. Versi yang ketiga pula, bomoh-bomoh dulu kata asal usul badi ni datang daripada ulur kayu balak. Ulur tadi tu dia ada dekat dalam pokok tadi. Dia macam ada dekat tengah-tengah pokok. Orang panggil teras eh? Tak lah, aku pun tak pasti. Satu lagi diorang kata badi ni datang daripada mambang kuning, iaitu masa langit senja yang berwarna kekuning-kuningan. Versi yang terakhir pula, badi ni adalah anak kepada jin Ibnu Ujan. So jin ni dia duduk dekat gua-gua, awan-awan dan juga lereng-lereng bukit. Aku nak cerita pula tentang pengalaman seorang ustaz, dan dia ni sebenarnya adalah pengamal perubatan Islam. Dan ustaz ni merawat seseorang yang telah terkena badi mayat. Satu hari tu ada sepasang suami isteri ni, dia jumpa dengan Ustaz Azrin tadi. Masa diorang datang tu, si suami tadi dia kena papah isteri dia masa berjalan. Sebabnya isteri dia tak boleh jalan. Tangan dan kaki isteri dia memang bengkak dan panas macam kena demam panas tu. Dia punya terseksa tu sampaikan isteri ni tak boleh bercakap langsung sebab dia tengah tahan sakit. So Ustaz Azrin ni pun tanyalah, isteri cik ni kenapa? Kemudian si suami tadi pun cerita dekat ustaz tadi, dia kata yang isteri dia ni dah terkena badi mayat. Seminggu yang lepas, adik isteri dia ni dah meninggal. Kemudian 4 hari yang lepas, isteri dia mimpi arwah adik dia datang dalam mimpi minta tolong. Kononnya adik dia ni terseksa dekat alam sana dan roh dia tak tenang. Lepas tu adik dia minta kakak dia buatkan kenduri arwah untuk dia. So ustaz ni pun angguk-angguk lah tanda faham. And then ustaz tu tanya lagi, apa yang menyebabkan isteri Encik jadi macam ni? So si suami tadi pun ceritalah lagi. Masa arwah adik dia meninggal, mayat dia disimpan dekat bilik mayat hospital. Kemudian pihak hospital ni minta dorang untuk datang ke hospital tadi untuk buat pengesahan waris. Masa sampai dekat sana, isteri dia ni pun bukalah penutup mayat tadi sebab dia nak tengok wajah adik dia. Masa tengah buka kain tu, tiba-tiba fon bini dia ni berderik. So isteri ni pun terkejut sangat-sangat. Sampaikan si isteri ni telah jatuh terkulai ke atas lantai. Seluruh tubuh isteri dia jadi lemah dan start daripada hari itulah isteri dia jatuh sakit. Jadi bila ustaz ni dengar cerita suami tadi, dia pun mulalah ruqyah. Si isteri tadi memang dalam keadaan yang tak selesa dan dia asyik mengerang dengan suara yang kuat. Ustaz ni dah tahu sebenarnya jin dalam badan isteri dia tu dah mula tunjukkan diri. Mula tu jin dalam badan isteri dia tu, dia mengaku kata dia adalah adik kepada perempuan tadi. Dia beritahu yang dia ni mati sebab aksiden dekat jalan raya. Ustaz ni dia tak percaya langsung kata-kata jin tadi dan dia ugut untuk seksa jin tu. Lepas dah bagi beberapa keseksaan kepada jin tadi, barulah jin ni mengaku dia sebenarnya bukan adik perempuan tu. Dia adalah jin yang datang daripada bilik mayat dekat hospital. Dia ambil peluang untuk masuk ke dalam badan perempuan tadi masa perempuan tadi tu tengah terkejut. Akhirnya jin tadi tu bersetuju untuk keluar daripada badan perempuan tu dan dia takkan kacau lagi. Lepas isteri tu tersedar, ustaz tu pun bagilah air untuk dia minum dan sapu sikit dekat muka dia. Selepas 5 minit isteri tu tersedar, si isteri ni dah boleh cakap macam biasa. Badan dia yang bengkak-bengkak tadi tu pun dah mula surut. Masa nak balik tu, isteri tu dah tak payah kena papah macam awal-awal datang tadi. Dia dah boleh jalan
perjalanan macam biasa. Dan esoknya si suami tu call bagi tahu dekat ustaz tu yang isteri dia dah memang sembuh sepenuhnya. Sebab tu dah dalam Islam kita tak boleh keterlaluan dalam beremosi. Kita kena selalu tenang dan jangan terlalu over. Sebab takut kalau ada jin yang cuba ambil kesempatan untuk mencampuri urusan kita. Okay guys, apa pendapat korang tentang badi? Mungkin antara korang yang tengok video aku ni pernah terkena badi. Contohnya macam badi mayat ke, badi pokok ataupun badi binatang. So korang bolehlah komen pengalaman korang kat bawah. Mungkin ada cara-cara yang korang buat supaya badi-badi tadi tu hilang, ataupun petua-petua yang korang amalkan supaya tak terkena badi. So korang bolehlah komen kat bawah pengalaman-pengalaman korang, in case kalau korang pernah terkena badi. And yeah, that's it for today. Dan aku harap korang suka dengan video aku pada kali ni. Pada korang yang belum lagi subscribe channel ni, jangan lupa untuk subscribe di bawah, turn on notification, like, comment dan share. Dan kita akan jumpa lagi pada video yang akan datang.